Babe, junkie, 2.5. Kan, tu kuat kan. Sodok. Taklah besar sangat dia ni. Tu apa tu, Talapia? Oh, Talapia. Pun ada Talapia kan? Ya, tak ada. Eh. Aduh. Ada. Gila dia lompat macam tu eh. Kalau dekat laut dari sana dia rabut. Jangan rabut. Lah. Tenang gila je aku SSB. Ada? Dah gulung slow je, Pak. Berhenti. Ada. Kan. Eh, kalau macam ni dah naik boring pula lah. Tapi memang seronok siap pakai tralight ni. Aku bilang macam ni. Oh, memang seronok siap main pakai tralight di kolam ini. Lagi satu senang cabut. Size, good size. Nice.